back to Lin's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ini Lina nak buat jus untuk anda semua. Hari ini Lina nak buat jus mulberry. Yes, mulberry ni kita tanam sendiri kat kebun kita and it's very good for your health. Tu dia mulberry. Tengok, banyak kan? Jus dia memang sedap. Dengan mulberry ni kita boleh buat jam pun. Okay? So one day Lina show you all macam mana kita nak buat mulberry jam. Hari ni Lina nak buat jus dengan buah-buah ni. So sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lin's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like and share this video with all your friends. Sekarang jom kita tengok cara macam mana kita nak buat jus mulberry. Kita kena bilas dulu sebelum kita kisar ya. Takut dia ada semut ke, serangga ke. Actually mulberry yang betul-betul dah masak dia color dia macam ni, hitam macam ni. Ungu yang terang sekali. Tapi dia tu kalau you tak petik awal-awal dia jatuh. That's why mak saya selalu ambil dia masa dia color dia macam ni. Tapi 1-2 days you letak dalam peti sejuk memang dia tukar color pun. So dia masam tak buah ni? Masam. Kalau dia dah betul-betul right macam ni, dia manis. Okay. Terus kita masukkan buah. Lina pakai pengisar yang biasa je ya. Gula tu ikut cita rasa masing-masing. Dan kita masukkan air. Lepas tak kisar, kita kena tapiskan dulu ya sebelum kita minum. Okey kawan-kawan, tengok sini buah ni kita dah kisar kan. Masa kita kisar, Lina masukkan gula. And then sekarang Lina nak masukkan jus aiskrim soda ni 1 botol. Dan juga ice cube. Itu je bahan-bahan. Memang sedap. Selain aiskrim soda, anda boleh masukkan 7up ke Sprite ke. So very nice. Buah tu, dia punya buih macam gas drink kan. So kita gaul.
Wow, so nice. Kalau anda rasa buah jus tu masam, jangan lupa tambahkan gula. Itu je. So Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Senang kan untuk buat. Lina jumpa anda semua besok dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye.